Hai, Cik Sarah kat sini. Welcome back to my channel. So untuk video kali ni korang rasa macam seram sikit kan sebab lighting macam ni kan. Okay, tak, ini bukan cerita seram. Yang ni cerita betul. Okay, Cik Sarah sebenarnya tak jumpa cari lighting yang cantik, guna ring light pun tak jadi. So tak apa, kita guna sunset lamp ni. Okay, harap ni korang tak rasa seram lah video kali ni bukan cerita seram. Okay, cerita dia sekarang ni Cik Sarah nak ceritakan tentang 3 fees yang ada dekat Shopee. Yang pertama, transaction fee. Yang kedua, service fee. Dan yang ketiga adalah commission fee. Okay? So, jangan lupa untuk subscribe. Jangan lupa untuk like. Dan kalau you all rasa video ni bermanfaat, you all boleh share. Okay? So, jom kita start. Okay guys, yang pertama sekali adalah transaction fee. Untuk transaction fee ni dikenakan kepada semua seller. Tak kisahlah Shopee Mall ke, local seller ke, apa ke, semua yang jual dekat Shopee. Kalau ada order, you all dikenakan charge 2%. Okay, so 2% ni belum termasuk SST. Kalau termasuk SST, dia jadi 2.12%. Okay, jom kita tengok contoh. Sarah bagi contoh dekat you all. Okay, untuk order ni, you all tengok harga barang adalah RM59 kan. Okay, so customer bayar shipping RM4.66. Total customer bayar termasuk shipping adalah RM63.66. Transaction fee RM1.35. Okay, kita kena kira total buyer payment. Buyer payment adalah RM63.66. Betul tak? Termasuk dengan shipping tadi kan. Okay, kita kalikan dengan 2.12%. Okay, so ini kita sama dengan RM1.35 lah. Okay, kita bundarkan. So kita tengok betul tak? Yes, betul. So mereka kenakan kita RM1.35 untuk transaction fee. Itu yang pertama. Okay, itu yang pertama. Maknanya semua seller dikenakan transaction fee ni. So kalau you all nak berniaga dekat Shopee, pastikan 2.12% ni dah ada dekat dalam korang punya untung. Okay, kalau tolak untung, tolak dengan 2.12% ni, ada lagi tak untung. Itu yang pertama, transaction fee. Yang kedua, kita ada commission fee. Okay, commission fee ni baru saja diorang kenalkan dekat local seller. Sebelum ni hanya untuk mall status saja, hanya untuk Shopee Mall saja. Tapi sekarang ni dia dah kenakan untuk local seller juga. Kiranya semua orang kena bayar kecuali siapa-siapa seller yang belum capai 100 order lagi. Untuk seller-seller yang belum mencapai 100 order, tak kisahlah korang pernah buat Shopee tu bila, tak kisahlah bila, tahun lepas ke 2 tahun lepas ke buat Shopee, tapi you all punya sale tak pernah capai 100 order lagi. So maknanya you all tidak perlu dikenakan commission fee. Tapi kalau orang yang dah capai 100 order, you all dah kena bayar commission fee bermula 1 Jun lepas. Okay, so untuk 1 Jun lepas, diorang kenakan ada 2 jenis. Okay, ada 2 jenis commission fee. Yang pertama untuk preferred seller ataupun untuk preferred plus seller. Okay, yang kedua adalah untuk non-preferred. Okay, kiranya yang bukan preferred, yang macam biasa-biasa ni. So yang pertama, yang preferred seller punya dikenakan 2%. Yang kedua, untuk yang bukan preferred seller dikenakan 1% sahaja. Okay, so jom kita tengok contoh. Untuk commission fee, kalau tadi transaction fee kita ambil daripada customer payment, betul tak? Tapi untuk commission fee ni dia tak ambil daripada customer payment, dia ambil daripada harga barang. Contoh, kita harga ni RM98, betul tak? RM98 kali dengan 1.06% untuk yang bukan preferred seller kan. Okay, so kita cuba RM98 kali dengan 1.06%. Okay, so yes, betul tak? RM1.04. Okay, so kita dikenakan commission fee sebanyak RM1.04. Okay, kita buat balik kira-kira yang transaction fee tadi kan. Transaction fee ni daripada total payment kan. So kita tengok balik, total payment dia adalah 102.6 kali dengan berapa tadi? 2% kan? Okay, so 2.12%. Okay, so 2.18, betul tak? Yes, betul. So yes, itu perbezaan commission fee dengan transaction fee. So rata-rata mungkin you all kena spend 3% lah, 3% untuk dua ni. Kiranya dalam untung tu korang kena masukkan 3% untuk korang bayar transaction fee dengan commission fee. Okay, so kita dah settle transaction fee, commission fee. Yang ketiga, yang terakhir ni, yang ini paling crucial sekali ini paling crucial sekali, di mana kita ada service fee. Tadi yang transaction fee untuk semua seller, betul tak?
untuk semua seller. Yang kedua, kita ada commission fee untuk seller-seller yang dah capai 100 order. Okay, yang ketiga ni untuk seller-seller yang menggunakan diorang punya marketing. Yang korang tengok ada batch-batch dekat kedai-kedai tu kan, yang ada batch free shipping tu. Kalau seller tu menggunakan free shipping dan juga cashback ni, mereka ni lah yang akan dikenakan fees. Okay, so macam contoh yang pertama, free shipping RM15, dia punya service fee adalah sebanyak 4%. Itu belum termasuk SST. Kalau termasuk SST, 4.24%. Okay, yang itu yang pertama. Yang kedua, free shipping RM40 hanya 2%. Dan yang cashback 10% hanya 3%. So, Sarah akan letak kat sini. So, korang boleh tengok. So, ini adalah charges yang dikenakan untuk seller-seller yang menggunakan marketing effort daripada Shopee, iaitu free shipping dan juga cashback ni lah. Contoh macam kedai Sarah ni, kita orang ada menggunakan free shipping RM15 dan juga cashback 10% tu. So kita orang pakai dua-dua. Kiranya free shipping RM15 pun kita orang apply, cashback 10% pun kita apply. So kalau macam tu, dia akan jadi macam ni lah. Okay, so dia ada kalau combine dengan cashback, free shipping combine dengan cashback, dia ada persen dia yang lain lah. Contoh macam free shipping RM15 dan juga cashback 10%, kalau combine jadi 6%. So kalau free shipping RM40 dan juga cashback 10% akan jadi 5%. Okay, so kita nak cuba tengok macam mana cara dia kira Untuk yang ini, nampak tak? Service fee dia RM4.13. So, bila kita guna dua-dua ni, kita dapat 6% kan? 6%. So, 6% service fee ni belum masuk SST. Kalau termasuk SST, 6.36%. So, kita cuba kira. RM65 kali dengan 6.36%. Okay, sama dengan 4.13. Nampak tak? Betul tak? Betul tak kita kira tu? Yes, betul tak? Okay, ada transaction fee. Nampak tak tu? Transaction fee tu 2% daripada buyer payment kan. So, kita tengok buyer payment RM65 kali dengan 2.12%. So, untuk transaction fee RM1.37.8. Okay, so dekat sini kita boleh tengok. Betul tak? Yes, betul. RM1.38 dan juga RM4.13. So, yes, itu total dia RM5.51. Yes, itulah dia. So, kalau lepas ni you all nak join apa-apa program daripada Shopee, kena tahu dulu dia punya service fee, kena tahu dia punya berapa persen dia. Yes, itulah dia. So, lepas ni you all dah tahu lah kan. Okay, so itu saja untuk video kali ni. InsyaAllah kita akan jumpa lagi next video. Bye. Assalamualaikum semua. I love you all.